1,500 buah topi keledar akan diedar kepada pelajar di 30 buah sekolah di sekitar Lembah Klang, Kelantan, Johor dan permulaan program Perintis Adiwira Topi Keledar. Program anjuran Kurnia Insurance itu diadakan bagi menggalakkan tabiat pemakaian dalam kalangan kanak-kanak. Ketua Pegawai Eksekutif General Insurance Berhad, Derek Roberts, berkata program berkenaan dianjurkan menerusi kerjasama rakan kongsi iaitu My Perintis sebagai sebahagian daripada tanggungjawab sosial korporat CSR syarikat berkenaan. My Perintis berfungsi sebagai penghubung dengan Kementerian Pendidikan dan Pejabat Pendidikan Daerah untuk menjayakan program di sekolah yang disasarkan. Bersempena program itu, pihaknya juga melancarkan pertandingan mewarna Adiwira Topi Keledar. Katanya rekaan yang menang bakal diabadikan pada 1,500 topi keledar yang akan diedarkan ke sekolah terpilih.